Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya dalam Berita PAS 15 November 2018. Pada 13 hari bulan November yang lalu, Presiden PAS, Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang merangkap Ahli Parlimen Marang telah membahaskan Belanjawan 2019 di Dewan Rakyat. Menurut beliau, bajet 2019 yang julung kali dibentangkan oleh Pakatan Harapan merupakan bajet terbesar dalam sejarah, jauh melebihi bajet pilihan raya oleh Barisan Nasional pada tahun 2018. Sejumlah RM314 bilion diperuntukkan untuk kerajaan berbelanja pada tahun hadapan, meningkat 12% berbanding anggaran RM280 bilion bagi tahun 2018. Beliau turut mendedahkan rahsia kerajaan pentadbiran PAS di Kelantan sejak tahun 1990 sehingga sekarang. Katanya, komitmen yang diberikan oleh kerajaan dalam membasmi rasuah dan meningkatkan ketulusan dalam pentadbiran adalah perkara asasi yang perlu dibudayakan, bermula daripada kehendak politik, iaitu political will yang ditunjukkan oleh pemimpin atasan. PAS juga meragui langkah Peguam Negara, AG, memberhentikan tindakan perundangan yang sedang berjalan terhadap pemimpin Pakatan Harapan. Adapun terhadap pihak lawan politik, pendakwaan dilakukan dengan rakus sekali sehingga dengan apa sahaja alasannya. Ini disebabkan oleh sistem sekularisme yang tiada ruh keimanan dan kepercayaan mengenai adanya konsep dosa dan pahala dalam sistem pemerintahan dan pelaksanaan undang-undang. Kemuncak ucapan Tuan Guru Haji Abdul Hadi ialah apabila beliau menyentuh berkenaan ISERT. Beliau menegaskan bahawa PAS menentang sekeras-kerasnya apa yang dinamakan ISERT, ringkasan kepada International Convention on the Elimination of All Forms of Racial Discrimination atau dalam bahasa Melayunya, Konvensyen Antarabangsa mengenai penghapusan semua bentuk diskriminasi kaum. Seterusnya PAS ingin beralih pada isu ISERT. PAS menentang sekeras-kerasnya apa yang dinamakan ISERT, ringkasan kepada Konvensyen Antarabangsa mengenai penghapusan semua bentuk diskriminasi kaum. Konvensyen itu telah dibuka untuk ditandatangani dan disahkan mulai 21 Disember 1965 dan mula berkuat kuasa 4 Januari 1969. Hingga ke hari ini, Malaysia tidak mengesahkannya. Malaysia adalah satu dari negara yang tidak menerimanya. Peruntukan dalam Perlembagaan Persekutuan sudah mencukupi untuk ambil hak keadilan, hak asasi manusia pada semua kaum. Keadaan yang tiada pencapaian yang sewajarnya kepada rakyat Bumi Putera dalam bidang ekonomi dan pendidikan, walaupun jumlah mereka paling besar tetapi masih ketinggalan. Begitu juga hak Islam yang masih banyak belum ditunaikan walaupun sudah ada dalam perlembagaan namun hendak dihapuskan. Kononnya hak asasi yang adil dan persamaan. Ketahuilah bahawa yang adil itu maknanya meletakkan sesuatu bertempatnya yang sewajar, bukan persamaan yang sewajarnya mengikut kemampuan. Kerana kemampuan yang berbeza mestilah diambil kira. Ketahuilah bahawa perjuangan menentang penjajah dahulu dimulakan oleh umat Islam, Bumi Putera, raja-raja, ulama, pemimpin dan rakyat sejak kedatangan Portugis 1511 hingga 17 Ogos 1957 sekaligus mencapai kemerdekaan dalam keadaan penjajah sengaja meletakkan Bumi Putera dan umat Islam dalam ketinggalan. Maka jangan dipermainkan HOSD kerana kemenangan Pakatan Harapan dalam pilihan raya tanpa peduli keadaan demografi penduduk dan ketinggalannya yang masih gagal diusahakan. Maka PAS memberi amaran yang sekeras-kerasnya. Jangan menyalahgunakan parlimen kerana kemenangan Pakatan Harapan. Ketahuilah bahawa mudah bagi PAS untuk mengerah berjuta rakyat di jalan raya sekiranya parlimen ini disalahguna untuk mengejar ISIS yang tidak adil terhadap Islam dan rakyat Bumi Putera. Saya ulangi sekali lagi, maka PAS memberi amaran yang sekeras-kerasnya. Jangan menyalahgunakan parlimen kerana kemenangan Pakatan Harapan. Ketahuilah bahawa mudah saja bagi PAS untuk mengerah berjuta rakyat di jalan raya
Sekiranya parlimen ini disalahgunakan untuk mengiktiraf agenda ASET yang tidak adil terhadap Islam dan rakyat Bumiputera, sepatutnya ASET dihadapkan ke arah Israel dan Myanmar yang melaksanakan kekejaman terhadap rakyat yang berbeza agama dan bangsa di negara mereka, bukan diterima di negara Malaysia yang telah wujudnya penerimaan masyarakat majmuk. Jangan lagi diganggu sehingga melampaui batas yang ada terkini. Jangan dilanggar lampu merah yang sedang bernyata. Jangan bersikap laksana. Jangan bersikap laksana diberi betis mahukan paha. Ahli Parlimen PH puji ucapan Presiden PAS. Ahli Parlimen Kalabakan yang berhormat Makmun bin Sulaiman yang berucap selepas Datuk Seri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang telah memuji ucapan Tuan Guru. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Speaker dan ahli-ahli yang berhormat di pihak kerajaan maupun pembangkang serta tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Setelah berlaku hirup pikuk, kita ditenangkan oleh Tuan Guru kita. Dia berucap dengan penuh ketenangan. Jadi tahniah kepada Tuan Guru Marang. Ahli Parlimen Pasir Putih yang berhormat Dato' Ustaz Nizawawi Saleh ketika berucap membahaskan Belanjawan 2019 turut menyentuh isu ICERT. Kehadapan. Isu yang terakhir yang saya ingin sebut dalam masa satu minit lebih iaitulah berkenaan dengan ICERT, di mana satu benda yang harus kita lihat secara terbuka. Badan antarabangsa ini sepatutnya mereka melabelkan ICERT ini kepada negara Israel yang membunuh manusia siang, malam, pagi dan petang. Labelkan ICERT ini kepada kerajaan Myanmar. Hatta kerajaan di China. Di sebelah Afrika yang bakar manusia di dalam bandar. Kerana perbezaan agama. Malaysia yang telah terbukti daripada sejak kita merdeka sampai hari ini kita boleh duduk dalam keadaan aman damai. Dan sememangnya disebut oleh mana-mana majalah di peringkat antarabangsa bahawa satu-satunya negara yang menerima pendatang-pendatang dan diberi kerakyatan tetap dan diberi peluang perniagaan, diberi peluang untuk bertanding dalam pilihan raya. Ini adalah Malaysia. ICERT tidak perlu mengganggu Malaysia. Dan sebab itu saya menyokong apa yang disebut oleh Presiden PAS merangkap yang berhormat daripada Maran bahawa PAS akan menggerakkan rakyat untuk memenuhi jalan raya. Dan saya ingin menambah kali ini, kalau benar-benar perkara ini tidak ditangani dengan serius, Majlis Syura Ulama yang menjadi badan yang paling tinggi di dalam parti Islam se-Malaysia yang tidak pernah campur tangan dalam perkara demonstrasi dan seumpamanya, kali ini Majlis Syura Ulama akan berada di saf hadapan. Bukan kita nak mengugut sesiapa, tapi kita nak memastikan negara kita berada dalam keadaan aman, berada dalam keadaan baik. Sebab negara kita, masa depan kita nak jadi negara maju. Master, kita nak jaga kestabilan dalam negara. Dan saya kira yang terakhir, saya nak merakamkan jutaan terima kasih kepada Datuk Yang Dipertua dan kepada semua rakan-rakan yang menyuarakan hasratnya di dalam perbahasan kali ini. Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Pasir Putih. Ahli Parlimen Subang yang berhormat Wong Chen ketika membahaskan ucapan Belanjawan 2019 telah menyeru supaya Kementerian Kewangan yang dipimpin oleh Yang Berhormat Lim Guan Eng supaya bersikap lebih profesional dalam menghadapi sebarang isu yang melibatkan kewangan dengan Kerajaan Kelantan. Yang Berhormat Datuk Cik Abdullah Maknawi Pastumpat telah menyambut baik seruan Ahli Parlimen Subang itu. Berikut disiarkan petikan perbahasan tersebut. Tuan Speaker, hamba membesar di Kelantan. Ada orang-orang Kelantan sini juga. Betul tak? Tuan Speaker, saya duduk lama di Kuala Lumpur. Ya? Tapi kampung saya tetap Kota Baru. YB Bagan adalah kawan baik saya.
Kita bekerjasama untuk Pakatan Harapan, tetapi Kelantan adalah kampung saya, yang di-Pertuan Agong sekarang pun Raja Kelantan. Ya? Jadi saya minta kawan-kawan saya dari sebelah sana dan sebelah sini, bolehlah kita stop berbalah. Ha? Jangan balah, cakap baik-baik. Saya nak seru kerajaan Pakatan Harapan saya. Minta sikit. Saya habis dulu. Nanti saya boleh buka. Nak ya? Sokong orang Kelantan. Ya? Nak sokong orang Kelantan. Oh, memang. Terima kasih. Terima kasih. Okay. Boleh ya? Boleh, boleh. Saya saya nak kata ni ya. Okay? Kalau kerajaan kita... Okey, nanti bagi peluang. Boleh, boleh. Saya beri peluang, don't worry. Kerajaan pusat sebenarnya perlu memberi dana untuk bayar gaji dan operasi kerajaan Kelantan. Kerajaan pusat boleh meminta supaya wang yang disalurkan kepada kerajaan Kelantan dipantau dengan baik dan mekanisme untuk memastikannya ia tidak disalahgunakan untuk perbelanjaan yang tidak penting. Dengan izin, the federal government by extending loans can ask in return that the Kelantan government provide greater financial transparency and accountability. Sebab Tuan Speaker, kalau kerajaan Kelantan tidak ada dana yang cukup untuk operasi, ia akan terdesak dan lepas itu kerajaan Kelantan akan jual tanah, jual lombong, jual balak, potong kebajikan rakyat orang Kelantan. Ini akan memudaratkan alam sekitar dan juga kebajikan rakyat Kelantan. Kawan saya, silakan. Terima kasih Dato' Yang di-Pertua, terima kasih Subang. Dan saya sangat berbesar hati dengan apa yang disebut oleh Subang supaya kita jangan balah. Nah? Kita jangan balah kata Subang tadi. Saya nak sebut bagi pihak maknanya wakil-wakil rakyat daripada Kelantan dan juga kerajaan Islam Kelantan, kita ni tak ada nak berbalah. Cuma kita minta supaya Kerajaan Persekutuan menghormati Kerajaan Kelantan, menghormati pilihan rakyat yang memilih Kerajaan Kelantan, dan hubungan di antara kerajaan negeri dengan Kerajaan Persekutuan mestilah disuburkan dengan suasana hubungan kerajaan dengan kerajaan. Dan perkara ini memang diamalkan oleh Kerajaan Islam Kelantan bukan setakat selepas pilihan raya ini, bahkan sebelum pilihan raya pun mana Kerajaan Kelantan mengharapkan mana hubungan antara dua kerajaan, kerajaan negeri dan kerajaan persekutuan ini dalam suasana yang cukup baik. Dan untuk mengharmonikan hubungan ini, sudah tentulah hak Kerajaan Islam Kelantan ini mesti dilaksanakan oleh Kerajaan Persekutuan, termasuk royalti dan juga peruntukan-peruntukan lain seperti mana yang disebut oleh Subang tadi. Terima kasih. Terima kasih Tumpat. Terima kasih kawan baik saya Tumpat. Saya akan cuba sedaya upaya untuk menasihati YB Bagan bahawa isu Kelantan ini penting, ya. Sebab saya lihat angle-nya senang. Kalau Kelantan tak ada duit, orang yang jual balak ni kaya lah dia. Okay. Jadi ia akan memudaratkan alam sekitar dan juga kebajikan orang Kelantan, ya. Sekian saja daripada saya, Haznizul bin Ahmad Syukri, melaporkan untuk TV PAS. Assalamualaikum.